Hello, assalamualaikum guys. It's me again, Adam, and you're watching Adam Reswati. So guys, di video kali ni seperti korang tengok dekat tajuk ataupun thumbnail hari ni, saya nak berungkai adakah benar kawas CPM kena bayar ataupun tidak. Jadi macam biasa guys, kalau korang tak subscribe lagi channel saya, korang boleh subscribe dekat bawah guys, turn on notification bell untuk tidak terlepas video-video terbaru daripada saya. So untuk video kali ni pula, saya akan cukupkan 50 like sahaja, so korang boleh tekan butang like di bawah. So guys, tanpa membuang masa lagi, kita akan masuk ke dalam server dan kita akan menunjukkan bukti tu guys. So let's go. Untuk server, saya akan masuk server desert. Sebabnya desert ni dari pasir, so senang sikit lah kita nak kotorkan kereta kita, and car wash pun ada dekat situ. So let's go. Woi, sakit mata woi. So guys, sekarang ni kita dah masuk di dalam room desert. So kita hanya ada 4/15 sahaja. Memang tidur dah apa malam-malam ni. Sebab time saya record pun almost 1 pagi. So saya rasa semua dah tidur kot, ataupun diorang bermain di City One. So sekarang ni apa saya nak buat? Saya just nak kotorkan kereta saya sahaja, dan kita akan tengok adakah benar car wash CPM berbayar. Kejap lagi kita akan tunjuk duit sebelum dan selepas. So apa-apa pun, kita akan kotorkan kereta kita dulu. Takkan main drift lu tengah-tengah ni kan? Okay, bukan selalu. Bau betul pak arak drift. Drift tengah-tengah panas pasir. Mau mantul. And wonder if you know how the levy Tokyo, how the levy Arab. Apa dah kotor guys. Kita kotorkan selagi boleh. Tak naklah pendekkan sangat video ni kan, tak lagi boring pula tengok. Ada kau orang tengok video pendek boring eh? Tak tahulah, selalunya video panjang yang boring. Apa barai guys. Okay, room kita makin ramai. Kita penuhkan room pada malam Jumaat guys, 6/15. Bolehlah tu. So guys, sekarang ni kita nak rungkaikan misteri adakah benar car wash CPM adalah berbayar. So kita akan car wash dahulu. Mana pagar dia mat? Aduh, terlajak lah Riz. So first saya nak korang tengok dulu duit saya, 2.4 juta 57 ribu. Korang tengok betul-betul dekat situ. So kita akan masuk ke dalam car wash. Kita akan cuci kereta. Dekat sini tiada apa-apa indikator yang menunjukkan duit kita ditolak. So kita akan tengok balik duit, 2.455 juta. Nampak tak dekat situ, dia dah tolak RM2,000. Aduh, baru repair je mat. Mungkin bagi certain orang RM2,000 tu sikit sahaja. Ya, bagi saya pun sikit. Tapi kalau dah setiap saat korang masuk car wash tu, korang kotor kereta, korang masuk car wash, mau tak bokai korang guys. Fikir baliklah guys. Sebab first saya ingatkan free, rupanya berbayar guys. Sebab bila kita cuci kereta, dia tak tunjuk apa-apa indikator tau yang bahawasanya duit kita ditolak. Siapa je nak perasan. So guys, di malam Jumaat yang berkah ni, untuk saya panjangkan video ni, saya akan sedekahkanlah suara sedikit. Macam mana nak sedekah, saya pun tak ingat lah. Sekalah seorang RM50,000. Kita duit banyak-banyak tak tahu buat apa guys. Bagi je lah korang kan, daripada korang simpan saja duit tu. Settle brother. Walaupun taklah banyak RM50,000 tu, tapi bolehlah nak isi minyak. So guys, saya rasa video sampai sini saja. Okay, saya harap korang dapat bantu saya dengan klik button like, share, komen dan subscribe di video lah guys. Turn on notification bell untuk tidak terlepas video-video terbaru daripada saya. Wow, planting bye. So guys, jumpa di next video insyaAllah. Bye bye dan assalamualaikum. See ya. Mantap.